Selamat petang, salam citra, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Negara Malaysia digemparkan dengan satu kejadian yang mana telah meragut beberapa nyawa termasuk seorang exco Ini melibatkan sebuah pesawat yang telah terhempas di Kelmarin Saudara-saudara sekalian, rupa-rupanya sebelum kejadian tersebut, kejadian malang tersebut berlaku ini kata-kata terakhir daripada juru terbang yang sempat dirakamkan dan dapat diperoleh. Dipetik dari Malaysia kini, juru terbang sebelum terhempas mengatakan bahawa beliau adik kata adik sayang mama. Itu kata-kata terakhir juru terbang kepada ibu beliau. Adik sayang mama. Itulah kata-kata terakhir yang dilafazkan oleh juru terbang pesawat jenis Bank Bedcraft 390 Premier One Sahrul Kamar Roslan dalam perbualan bersama ibunya dua bulan lalu sebelum terlibat dalam nahas di Leburaya Gatri berhampiran Bandar El Mina Sya'alam petang semalam. Mahanul Ismail 67 tahun berkata, Sehingga kini ayat yang diungkap oleh anak bongsu daripada dua adik-beradik itu masih terngiang-ngiang ketika Sahrul Kamal menghubungnya semasa dimasukkan di Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan di Kuala Lumpur pada 24 Julai lepas. Dia anak yang sangat manja dan kali terakhir saya bercakap dengannya adalah semasa saya di hospital, sehari sebelum saya menjalani pembedahan. Sebelum meletakkan telefon, dia memberitahu saya, "Adik sayang Mawa," katanya dalam keadaan sebak ketika ditemui di luar Jabatan Forensik Hospital Tengku Ampuan Rahima HTAR di Klang. Warga mas itu yang kelihatan lemah kerana baru selesai menjalani pembedahan usus dan hempedu terpaksa beberapa kali berhenti bercakap, Dek terlalu sedih dengan nahas yang menimpa anaknya itu. Beliau juga memaklumkan akan berbincang dengan ahli keluarga bagi pengurusan pengkebumian sama ada jenazah anaknya itu disemadikan berhampiran kediaman keluarga mereka di Taman Melawati, Kuala Lumpur atau di Tanah Perkuburan Bukit Jelutung, Sya'alam yang berdekatan dengan Rumah Sahrul Kamal. Beliau meninggalkan seorang balu dan empat anak lelaki berusia lingkungan 3 hingga 12 tahun. Samsul Azizan Mad Nasir, 62 tahun pula berkata, Kehadiran beliau di pekarangan Jabatan Forensik HTAR adalah bagi mendapatkan kemastian. Sama ada penumpang bernama Khairil Azwan Jamaluddin adalah adik iparnya. Beliau berkata adik iparnya adalah juruterbang peribadi ahli Dewan Undangan Negeri Pelangi, Datu Sri Johari Harun. Saya hanya ingin pastikan sama ada beliau berada dalam pesawat atau tidak. Saya ada cuba hubungi adik saya tapi tak dapat katanya kepada pemberita. Terdahulu, Ketua Polis Langur Datu Hussein Omar Khan mengesahkan 10 lelaki terkorban dalam nahas membabitkan pesawat jenis Beechcraft model 390 Prime One yang terhempas di lebuh raya berdekatan Bandar Elmina, dekat Shah Alam petang semalam. Beliau berkata, lapan daripada mereka adalah terdiri daripada enam penumpang dan dua kru pesawat ringan itu, manakala dua lagi orang awam itu iaitu penunggang motosikal dan pemandu kereta yang lalu di tempat kejadian. Sekian dulu untuk kali ini, sama samalah kita berdoa untuk kesejahteraan mereka dan sedekahkan Al-Fatihah bagi mereka yang beragama Islam. Sekian, bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Yang ini saya paling setuju dengan Anwar Ibrahim Saya selut Datu Sri Anwar Ibrahim dengan keputusan ini Beliau tak tahan lagi dengan keadaan eh, Keadaan eh, Tata kelola yang ada menjadi budaya di negara Malaysia Anwar Ibrahim akhirnya Memberikan keputusan yang kita tunggu-tunggu terutamanya saya Apabila Anwar Ibrahim kata Hentikan amalan komision untuk projek pembangunan. Anda faham maksud komision? Kalau Anda faham, bagus. Kerana pada pendapat saya, tindakan memberikan komision dalam amalan projek pembangunan ini menyebabkan peruntukan dalam sesuatu projek itu menjadi kecil. Bayangkan kalau peruntukan dalam satu projek itu hanya contohlah katakanlah 100 ribu Tapi pemberian komision pula dibahagi-bahagi komision sini, komision sana dan sebagainya. Tinggal berapa lagi kah uang yang sebenar-benarnya boleh dibuat untuk proyek menyiapkan proyek tersebut. Silap-silap tinggal 50% saja daripada nilai asal. Ini menyebabkan kualiti kerja yang terhasil diselesaikan itu secara otomatiknya boleh menyebabkan ianya menjadi amat teruk dan buruk. Kerana... Asalnya Rp100,000 tetapi kerana tindakan perbuatan-perbuatan komision ini menjadikannya tinggal 80 atau Rp50,000 sahaja lagi. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mahu amalan meminta dan memberi komision dalam mana-mana pelaksanaan projek pembangunan termasuk projek perumahan dihentikan segera. Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Datu Sri Anwar Ibrahim. Banyak-banyak perkara yang dinyatakan oleh Anwar Ibrahim hari ini, inilah yang paling saya setuju sekali. Inilah yang dikatakan reformasi tata kelola keuangan yang baik untuk Malaysia. Menegaskan perkara itu, Perdana Menteri berkata, kerajaan tidak pernah menghalang mana-mana syarikat daripada menjalankan operasi mereka dan memperoleh keuntungan. Namun amalan memberi komisen Kepada mana-mana menteri atau parti politik tidak seharusnya berlaku Yang ini benar-benar perlu cepat-cepat dilaksanakan Cepat-cepat dibuat ha, Jangan sampai amalan memberi komision kepada mana-mana menteri atau parti politik ini Terus berterusan, terus menjadi parah Terus menjadi uh, menular dan parah dalam negara ini Karena ianya merugikan amat merugikan duit itu tiris begitu sahaja projek mungkin tak siap atau siap tapi kualitinya buruk manakala orang yang dapat komisen senyum-senyum dapat uang percuma ada keuntungan syarikat tiada masalah tapi janganlah potong RM10 juta atau RM15 juta untuk pak menteri atau parti seperti amalan sebelum ini Ini yang merusakkan kata Anwar Ibrahim. Ini betul-betul satu pendedahan rahasia yang saya tak sengka. Dengar-dengar di tepi jalan raya, di kedai kopi, di kedai dobi, orang cerita-cerita, kita tak percaya sangat sebab tak ada bukti. Kita tak berani mengiyakannya. Tapi kalau Anwar Ibrahim sendiri yang kata begini, ada keuntungan syarikat, tiada masalah kata Anwar Ibrahim. Saya setuju. Keuntungan itu itu adalah habuan kepada mereka yang bekerja keras. Tapi kata Anwar Ibrahim, ini pendedahan yang kita tunggu-tunggu. Tak pernah kita sangka berani dikatakan oleh Anwar Ibrahim. Perdana Menteri-perdana menteri yang lain saya tak pernah dengarlah. Pernahkah mereka cakap atau tidak saya pun tak pasti. Tapi Anwar Ibrahim kata, janganlah potong 10 juta atau 15 juta untuk pak menteri atau parti seperti amalan sebelum ini. Jadi maknanya Anwar Ibrahim nyatakan memang amalan ini pernah berlaku sebelum ini. Bayangkanlah saudara, potongan sehingga 10 juta, sehingga 15 juta Kalau itu uang hanya 20 juta, 100 juta, aduh 10 juta free-free dapat Kepada, diberikan kepada Menteri atau Parti Politik menurut Anwar Ibrahim Kata Anwar Ibrahim, ini yang merosakkan Adakah anda setuju dengan pendapat ini? Adakah anda setuju dengan apa yang didedahkan oleh Anwar Ibrahim ini? Kalau anda setuju, sila tinggalkan dalam ruangan komen anda. Saya setuju. Saya faham ramai yang marah saya kerana menyinggung hal ini, tapi semua orang tahu. Tanyalah pemaju wilayah persekutuan, kata beliau lagi. Adakah saya betul atau salah? Atau saya sengaja membesar-besarkan atau saya bercakap benar soal Anwar lagi? Hakikatnya semua mengakui ini telah menjadi amalan. Jadi kita harus hentikan amalan buruk ini katanya ketika merasmikan Majlis Pecah Tanah Residensi Wilayah dan Residensi Prihatin Madani serta Pusat Penjajah Madani di Desa Tasik Sungai Besi di Kuala Lumpur hari ini. Perdana Menteri berkata adalah lebih baik peruntukan komisen berkenan dipulangkan kepada rakyat dengan mewujudkan banyak pembangunan projek seimbang meliputi pembinaan projek perumahan bagi rakyat berpendapatan rendah dan pusat pusat penjaja yang lebih tersusun. Merujuk ibu negara Kuala Lumpur yang kini berkembang pesat dan dipacu pembangunan, Anwar berkata, kerajaan perpaduan menetapkan syarat agar dalam pembinaan projek perumahan terbaru atau baharu, ia perlulah seimbang bagi mewujudkan sebuah ibu kota prihatin, ibu kota madani. Beliau berkata ini bagi memastikan terutama golongan berpendapatan rendah tidak disisihkan daripada arus pembangunan manakala kerajaan dan pihak swasta berperanan penting dalam memastikan lebih banyak perumahan untuk golongan berpendapatan rendah dibina. Bagi meningkatkan lagi daya huni bandaraya itu, Anwar berkata kawasan lapang dan kawasan hijau di sekitar projek perumahan perlulah diwujudkan atau dikekalkan agar tidak men hanya menjadi hutan kota. Selain pemaju perlu mewujudkan pusat atau gerai penjajah yang sistematik bagi memudahkan rakyat kata Anwar Ibrahim. Saya nak satu anjakan besar bahawa dalam 1-2 tahun orang tahu Kuala Lumpur terkenal dengan mercu tanda baik, hotel besar dan gerai yang bersih dan ada tahap keindahan katanya lagi. Terdahulu Anwar merasmikan majlis pecatanah di kawasan seluas 1.4 hektar yang menyaksikan sebanyak 110 unit rumah mampu milik iaitu residensi wilayah dan residensi prihatin madani bakal ditawarkan kepada kumpulan sasar M40 dan ke bawah yang belum memiliki kediaman. Turut hadir pada majlis itu Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Kamarul Zaman, Mat Saleh dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Saudara-saudara, sebelum kita berpisah, adakah anda juga teruja dengan pendedahan berani Anwar Ibrahim ini? Hentikan amalan komision untuk projek pembangunan. Anwar juga berkata, ada keuntungan syarikat tiada masalah tapi janganlah potong 10 juta ringgit atau 15 juta ringgit untuk pak menteri atau parti seperti amalan sebelum ini ini yang merosakkan kata Anwar Ibrahim lagi. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye. Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Baru beberapa hari angkat sumpah sebagai menteri besar Terengganu Akhirnya, ini yang ditemukan oleh netizen yang benar-benar mengejutkan seluruh rakyat Malaysia. Dua hari, tiga hari selepas menjadi Menteri Besar, rupa rupanya ini kejadian malang yang berlaku terhadap Yang amat berhormat Menteri Besar, uh, Menteri Besar uh, Terengganu iaitu Datu Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Ini apabila daripada harapan Deli menulis tajuk halal halaluna wa halaluna wa harumukum sindir netizen kepada Syahrir Sulaiman. Ah, sindiran ahli parlimen Bacok Syahrir Sulaiman dalam debat beliau dengan Rafizi Ramli bahawa penghulu di kawasan beliau tidak ada yang juga menjadi bendahari terjawab apabila pelantikan Menteri Besar dan Exco Terengganu dibuat. Semalam, Menteri Besar Terengganu Datuk Sri Ahmad Samsuri Mokhtar mengumumkan beliau juga memegang Exco Kewangan dan tiga lagi portfolio dalam kerajaan negeri selain Menteri Besar. Ini yang menjadi perdebatan daripada netizen. Mereka bertanya, Mengapa Menteri Besar Terengganu ini yang sudahlah mempunyai jawatan sebagai Menteri Besar kini turut memegang portfolio exco kewangan dan tiga lagi portfolio yang lain. Mereka bertanya bagaimana beliau dapat melaksanakan tugas itu dengan efektif dan efisien. Dengan masa yang terhad, dengan kekangan waktu yang terhad, bagaimana Menteri Besar Tunggalu ini dapat melakukan yang efektif, kata mereka. Selain daripada itu, menjadi tanda tanya netizen juga ialah, Tidak ada lagi kah menteri-menteri ataupun bukan menteri, YB-YB yang baru menang baru-baru ini yang berkualiti? Tiadakah yang berkualiti sehingga tak boleh dilantik memegang tiga lagi jawatan yang lain? Kata mereka, lebih baiklah. Menteri Besar tenggano ini hanya ambil Menteri Besar dan Exco keuangan tiga portfolio yang lain berilah kepada orang yang lain kata mereka memberi nasihat kepada Menteri Besar Tengganu ini tetapi menjadi persoalan lagi tiada orangkah yang layak tiada orangkah yang sudah menang adun baru-baru ini Dewan Undangan Negeri baru-baru ini yang layak dilantik untuk memegang portfolio tersebut soal mereka lagi Selain itu, dalam debatnya dengan Menteri Ekonomi, Sahir menyindir Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim apabila beliau juga memegang jawatan Menteri Kewangan. Ia dijawab oleh Rafizi bahawa pendekatan yang dibuat oleh Anwar berbeza dengan kerajaan sebelum ini di mana Anwar hanya memegang kuasa belanja mengurus sahaja. Manakala belanja pembangunan yang terletak di bawah Menteri Kewangan dipegang oleh Menteri Ekonomi iaitu beliau ekoran pengumuman Samsuri bahawa beliau juga memegang portfolio kewangan, para netizen mula menyindir Syahir. Cik Ibrahim Muhammad dalam komennya menulis, kita tunggu apa Syahir Sulaiman komen. Gani Sidik pula menulis dengan penuh sindiran yang bermaksud halal untukku tetapi haram untuk kamu. Wah. Rizah bin Cheh Ali pula menulis, mereka buat boleh semua. Manakala Awaluddin Arshad pula menulis Dah tentu ada dalilnya Kita menunggu apa komen daripada Sahir Sulaiman tentang isu pada kali ini Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Bye bye Selamat petang Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Ini satu perkara paling mengejutkan Di seluruh Malaysia Apabila salah seorang yang diburu oleh SPRM tiba-tiba tampil memberikan pengakuan yang mengejutkan seluruh Malaysia dan pastinya juga Muhyiddin Yassin. Orang buruan SPRM enggan pulang dan mendakwa dia dianiaya dipetik dari malaysiakini.com. Mansur Saad seorang lagi individu dalam senarai orang dikehendaki SPRM akhirnya tampil dan berkata dia tidak akan pulang ke Malaysia selagi dianiaya. Dia juga tidak menolak kemungkinan untuk menyaman SPRM atas dakwaan menyalahguna kuasa. Mansur berkata dia terheret sama dalam kes itu susulan hubungan perniagaannya dengan Muhammad Adlan Berhan yang juga dikehendaki SPRM. Adlan berkahwin dengan anak kedua Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin Nabilah. Saya percaya ada unsur politik dalam keseluruhan episod ini yang amat malang kata beliau. Saya seorang ahli perniagaan serta peguam bela dan peguam cara yang mempunyai hubungan perniagaan dengan ramai orang. Dan saya terkejut kerana hubungan saya dengan Adlan menjadi sasaran katanya dalam kenyataan hari ini. Peguam yang juga pengarah dan pemegang saham ENRS dan Berhadness itu menyangkal dakwaan bahawa beliau melarikan diri daripada menghadapi pertuduhan. Mansur 69 tahun berkata, dia bukan pelarian walaupun dikehendaki SPRM. Katanya, dia meninggalkan Malaysia secara sah. Namun keadaan itu digunakan terhadapnya untuk menunjukkan dia bersalah. Saya menolak naratif palsu ini dengan tegasnya kata beliau lagi. Natizen mula menulis dalam ruangan komen dengan mengatakan bahawa kalau benar kenapa takut, kalau salah tentulah takut kata mereka. Dan pepatah pun mula berlegar di dalam komen natizen. Berani kerana benar, takut kerana salah kata mereka. Kalau benar orang buruan SPRM ini iaitu Mansor Saat tidak melakukan kesalahan kata natizen. Bagaimanapun beliau dianiaya, beliau tidak akan bersalah kerana Allah akan menolong beliau. Tapi, kenapa beliau tak nak pulang, kata mereka. Bagaimanapun, uh, apapun yang akan terjadi, kalau memang dia tak bersalah, dia akan dilepaskan dan terlepas juga. Tapi, bagaimanapun dia melarikan diri, kalau dia memang bersalah, dia tetap akan tetap dan tetap akan bersalah. Bagaimana dia tidak disebut sebagai seorang pelarian kalau dia tak nak pulang ke Malaysia dan belum lagi pulang ke Malaysia. Jadi saudara-saudara sekalian, alasan yang diberikan oleh um, Mansur saat ini menjadi pertikaian dalam media sosial sekarang ini oleh netizen. Alasan yang digunakan oleh Mansur Sha'ad untuk tidak pulang setakat ini ke Malaysia ialah kerana Beliau berkata dia tidak akan pulang ke Malaysia selagi dianiaya. Menjadi persoalan daripada netizen di seluruh Malaysia ialah apa yang maksudkan dianiaya tersebut. Mereka bertanya adakah tindakan SPRM mahu menyiasat Mansur saat itu sebagai dianiaya kata mereka. Kalau begitu kata netizen semua yang disiasat adakah Uh, semua orang yang disiasat oleh SPRM adakah mereka teraniaya ya? kata mereka. Dan mereka berharap supaya Mansur Saad dan menantu Muhyiddin Yassin segera pulang seperti mana yang diarahkan oleh SPRM. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang. Salam jetera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Yuti Channel. Akhirnya Anwar Ibrahim tak tahan lagi akhirnya dengan padu memberikan nasihat kepada Muhyiddin Yassin. Kami tetap kekal tiga ke negeri. Majoriti dua per tiga tak berubah. Logik apa suruh saya berhenti? Anwar Templak Muhyiddin. Padu sungguh kata-kata Anwar Ibrahim ini. Perdana Menteri Anwar Ibrahim membidas seteru politiknya Muhyiddin Yassin kerana mendesak dirinya supaya berundur susulan prestasi buruk Perikatan Nasional Pakatan Harapan BN pada pilihan raya negeri Sabtu lalu. Bercakap kepada pemberita pagi ini, Anwar mempersoalkan logik di sebalik desakan pengurusi Perikatan Nasional PN itu dan berkata, gabungan PHBN masih menguasai majoriti di parlimen. Dia buat perkiraan apa kata Anwar Ibrahim kita kekal kemenangan di tiga negeri. Kita masih dapat majoriti dua per tiga ahli parlimen. Saya nasihatkan dia tumpu kes di mahkamah. Katanya kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Pecatana Residensi Wilayah dan Residensi Prihatin Madani serta Pusat Penjaja Madani di Desa Tasik Sungai Besi di Kuala Lumpur hari ini. Sehari selepas pilihan raya PRN di enam negeri, Muhyiddin berkata kemenangan besar gabungan PN yang diterajui PAS dan Bersatu adalah tanda rakyat menolak kerajaan perpaduan yang dipimpin Anwar dan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi. Justru katanya mereka perlu meletakkan jawatan dengan serta merta. Pada PRN 12 Ogos itu, PHBN kekal di Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan manakala PN juga terus berkuasa di Kedah, Kelantan dan Terengganu. Sementara itu, Anwar juga tidak bersetuju dengan pendapat sesetengah pihak yang menyalahkan orang Melayu susulan prestasi buruk Pakatan Harapan PHBN dan dalam enam pilihan raya negeri yang berakhir Sabtu lalu. Kata Anwar Ibrahim, keputusan tersebut yang menyaksikan gabungan itu tewas di banyak kerusi majoriti Melayu sebaliknya harus dijadikan sebagai cabaran oleh PH dan BN untuk menyantuni rakyat supaya memahami konsep madani. Ia mengambil masa. Saya tidak setuju sesetengah pihak menyalahkan orang Melayu. Menyalahkan kononnya kefahaman mereka bahawa mereka itu mudah terpengaruh dengan hasutan kaum dan agama menakut-nakutkan Cina dan DAP. Saya tak setuju kata Anwar Ibrahim. Ini satu cabaran dan kita cuba menyantuni dan jelaskan kepada mereka kata Anwar lagi. Saudara-saudara sekalian, cukup padu nasihat Anwar Ibrahim ini kepada pimpinan Perikatan Nasional dan khususnya pengerusi Perikatan Nasional iaitu Muhyiddin Yassin. Apabila Anwar Ibrahim kata, kami kekal tiga negeri dan Majoriti 2 per 3 tak berubah di parlimen Logik apa suruh saya berhenti sebagai Perdana Menteri kata Anwar Ibrahim Anwar padu menemplak Muhyiddin Yassin Anwar berkata Dari mana Muhyiddin buat perkiraan Dia buat perkiraan apa Kita kekal kemenangan di 3 buah negeri dan kita masih ada majoriti 2 per 3 di parlimen Kata Anwar saya nasihatkan Muhyiddin tumpu kes di mahkamah. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tak tahan lagi dengan cakap-cakap daripada perikatan nasional dan pemimpin-pemimpin perikatan nasional, khususnya Muhyiddin Yassin, akhirnya Anwar Ibrahim tampil berkata, tampil mengatakan sendiri satu ucapan, nasihat, gesaan kepada Muhyiddin Yassin yang pastinya mengejutkan semua orang. Bayangkan Anwar Ibrahim yang jarang-jarang sekali bercakap mengenai perkara seperti ini sudah tak tahan lagi akhirnya mengatakannya. Dia tak pernah kata seperti ini, tapi kali ini selepas dipersendak, dan selepas dipaksa untuk mengundurkan diri meletakkan jawatan sebagai perdana menteri, ini komen Anwar Ibrahim yang paling padu sekali. Anwar nasihatkan Muhyiddin agar fokus kepada kes mahkamah. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menasihatkan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin agar memberikan fokus untuk menyelesaikan kes mahkamah yang beliau hadapi. Beliau berkata demikian ketika mengulas gesaan Muhyiddin agar Anwar meletakkan jawatan selepas pilihan raya enam negeri baru-baru ini. Kata Anwar Ibrahim, kami berjaya kekalkan tiga negeri yang kami kuasai. Kami juga ada dua per tiga sokongan dari ahli parlimen. Jadi, apa yang dia cakap ini? apa yang Muhyiddin sebenarnya cakap ini, kata Anwar Ibrahim. Saya nasihatkan Muhyiddin, kata Anwar Ibrahim, lebih baik dia fokus kepada kes beliau. Kata Anwar ketika mengulas dakwaan Muhyiddin itu selepas majlis pecah tanah residensi wilayah hari ini. Muhyiddin mendakwa Anwar Ibrahim dan Tan Sri Ahmad Zahid Hamidi bertanggungjawab dengan kononnya kekalahan Pakatan Harapan dan BN dalam PRN lepas. Ekoran itu, beliau mendesak ahli atau uh, mendesak Anwar dan Zahid meletakkan jawatan. Padahal yang gagal adalah PN yang mengatakan mereka akan menang enam negeri dalam PRN lepas. Saudara-saudara sekalian, yang lebih mengejutkan lagi ialah seperti yang dikatakan oleh Puad Zarkasi, kata beliau, kenapa Muhyiddin waktu dulu kalah teruk di Melaka dan di Johor dalam pilihan raya uh, kecil negeri Melaka dan di Johor, kenapa Muhyiddin tidak letak jawatan kalau benar dia bertanggungjawab? Kalau benar dia mengatakan Mahu supaya Anwar Ibrahim letak jawatan Dan Zahid Dia uh, kata Puan uh, Zarkasi kata Kenapa Muhyiddin dulu pun tak letak jawatan Padahal waktu itu pun dia kalah teruk juga Kata beliau lagi Jadi ja, daripada memulangkan uh, Paku keras kepada Anwar dan Zahid Lebih baik fikir-fikir dahulu Kata beliau lagi Kerana perbuatan Muhyiddin seperti itu yang memaksa mendesak Anwar Ibrahim dan Zahid letak jawatan seakan-akan meludah ke langit kena muka sendiri kata Puan Zarkasi perbuatan itu sebenarnya perbuatan yang mana Meng mengorek menggali kubur sendiri dan menyebabkan diri sendiri dalam masalah yang besar kata Puan lagi jadi saudara-saudara sekalian nasihat Anwar Ibrahim kepada Muhyiddin adalah supaya Muhyiddin fokus kepada kes mahkamah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.